dan kita dapat melihat bahawa dalam keputusan ini one single party yang paling besar memperoleh kursi ialah Parti Warisan, iaitu dalam jumlah 29 kursi yang telah kita menangi. Jadi saya berharap ini merupakan satu penghargaan kepada semua rakyat yang telah menaikkan tanggungjawab mereka, ya, untuk kita dapat merealisasikan satu apa nama kumpulan ahli-ahli yang berhormat yang telah pun menjadi dinobatkan untuk membolehkan kita mewakili rakyat di peringkat di Sabah. Ya. Dan saya melihat bahawa saya juga tidak lupa bahawa keyakinan, kepercayaan yang diberikan oleh apa nama rakyat ini kita akan teruskan. Dan kita tahu bahawa keadaan politik yang ada di negara kita tidak begitu stabil. Ya. Begitu juga dalam keadaan yang kita lihat di bumi sana. Ya. Walaupun kita dapat melihat kursi-kursi, tapi the single biggest party is Warisan. Okay. Okay, terima kasih banyak. Thank you. Okay.